besar nak kerja apa? Abang, besar nak kerja apa? Hey, you. Abang nak pegang badan. Okey, besar dengan badan. Sekejap, sorry. Dia tengah fokus. Tengah fokus. Ini ya. Abang. Okay. Tak boleh interview macam-macam. Ini ya. InsyaAllah, top student and top streamer. Mantap, okay. Kalau macam tu, kalau selari macam tu, memang paling OP lah tu. Nama apa? Akan nama aku. Tapi kan tengok ni. Bila dah fokus, bila lepas tu orang tak pergi main game. Bila main game, nama pun tak tahu. Dah lupa nama sendiri. Apa Johnny? Ayahnya juga akan jadi streamer berjaya. Mantap lah, Amar. Itu yang kita nak tu, Amar. Ini ya. Sakit telinga. Dia tengah fokus tu. Itu. Hai, pukul 7. Abang cakap nama pukul 7 dah orang panggil abang pukul 7. Ha. Memang tak beritahu nama betul-betul. Ha? Bapak, ini ya pukul 7. Ini ya. Belit abang, belit dah. Ya. Ini mesti selalu tengok drama pukul 7 ni. Mana ada? Dia mana tengok TV? TV pun tak ada. Saya rumah saya tak ada TV. TV-nya saya guna buat... Okey, Datuk. Cakap terima kasih semua. Bye-bye. Cakap. Ni, kamera. Tu. Good job. Jumpa lagi. Abang pergi mana? Pergi mana? Lalu. Lalu sini. Oh, nombor satu baju tu. Yeay, mati. Sampai hati korang. Tak apalah, saya pun sudah bila mati tu kan. Bila mati tu, boleh lah.